Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya nak bagi tahu pada semua sahabat-sahabat, saudara mara, sahabat handai yang menali bekas suami saya Muhammad Rizwan bin Hashim. Dia telah kembali ke rahmat Allah tadi. So, sebab siapa yang ingin melawat jenazah, beliau masih berada di HKL dan selepas ini saya akan update di mana beliau akan dikebumikan. Saya mohon kepada semua, siapa yang ada hutang sama arwah beliau suami saya, dan ampunkan, maafkan beliau. Assalamualaikum. So sebenarnya ramai juga yang tak tahu kan, Rizwan Hashim dengan Inti Alias ni ayah saya, mami dulu pernah kahwin masa tahun 1992. And then time tu ayah umur 31, mami muda lagi 19 tahun. Ni gambar kahwin diorang. Dan dikurniakan 5 orang anak. Yang sulung tu saya, masa tak saya kahwin tu Daniel, Mimi, ni Dani dengan Diana yang bongsu. Okay, lepas tu ni gambar anak-anak dara Didi Alias dengan Rizwan Hashim. Ada 4 orang. Ni saya yang sulung, dah kahwin 2 orang anak. Lepas tu yang kedua ni Muhammad Daniel. So Daniel, bawah dia ada adik Muhammad Rizal. So 6 orang lah sebenarnya. Tapi seorang tu dah meninggal dah. Kalau ikutkan bawah dia lah. Ni Dini baru je kahwin masa bulan 1 hari tu. Bawah Dini nombor 4, Daini Azhar. Masih single tau. Last kali Nana, ni Chef Nana.